Sebelum PRU-15 tahun lepas, Anwar Ibrahim telah mengadakan beberapa perjumpaan sulit dengan raja-raja Melayu. Di dalam perjumpaan ini, Anwar telah buat macam-macam janji kepada raja-raja Melayu. Oleh kerana itulah, Anwar mendapat sokongan dari raja-raja Melayu, dan walaupun Anwar tidak menang majoriti, tapi menang minoriti di dalam parlimen, raja-raja Melayu masih sokong Anwar untuk menjadi Perdana Menteri dan beri masa Anwar selepas menjadi Perdana Menteri untuk mendapatkan majoriti di dalam parlimen. Lantik Anwar sebagai Perdana Menteri minoriti, selepas tu bagi masa untuk mendapat majoriti. Ini sokongan raja-raja Melayu terhadap Anwar kerana Anwar telah membuat beberapa janji, beberapa deal dengan raja-raja Melayu tertentu. Anwar telah janji, misalnya Tengku Zafrul akan dilantik menjadi Menteri Kewangan. Anwar juga janji dia akan selesaikan masalah Forest City yang sekiranya tidak diselesai maka kemungkinan besar akan bankrupt. Anwar juga janji kepada Terengganu dan Kelantan dia akan naikkan royalti minyak dari 5% kepada 20%, dan royalti itu akan dibayar dua kali setahun dalam bentuk cash, bukan dalam bentuk projek. Dan bulan Januari dan bulan Julai, tiap-tiap tahun royalti minyak 20% tu akan dibayar, dan royalti minyak itu tidak akan tolak apa-apa pembangunan atau grant yang diberi kepada Terengganu Kelantan. Grant tu, pembangunan tu dikira berasingan dari royalti minyak. Ini semua Anwar telah janji. Isu Menteri Kewangan, dia dah janji Tengku Zafrul akan jadi Menteri Kewangan, tapi ada rebutan bagi jawatan Menteri Kewangan. Jadi Anwar gagal, tak boleh nak lantik Tengku Zafrul. Oleh kerana itu, Anwar ambil jawatan Menteri Kewangan untuk diri dia sendiri. Dia lantik diri dia sendiri menjadi Menteri Kewangan sebab dia tak boleh nak bagi orang lain. Kalau dia bagi Zafrul, orang lain marah. Dia bagi orang lain dan Sultan akan marah. Jadi akhirnya, Anwar tak lantik sesiapa menjadi Menteri Kewangan. Dia ambil untuk sendiri jawatan tersebut. Isu royalti minyak Terengganu Kelantan. Selepas Anwar jadi Perdana Menteri, dia dapat tahu bahawasanya kalau royalti minyak Terengganu Kelantan dinaikkan ke 20%, maka Sabah Sarawak juga kena naikkan ke 20%. Dan kalau bagi Sabah, Sarawak, Terengganu dan Kelantan 20% royalti minyak, maka Petronas akan bankrupt. Petronas tak boleh nak survive sekira beri lebih dari 5%. Itu pun, dalam beri 5% kepada Terengganu, Kelantan, Sabah, Sarawak, Petronas menghadapi masalah kerana Petronas sekarang terpaksa ganti kerugian GST. Oleh kerana GST sudah dihapuskan, maka kerajaan perlu 40 bilion dan 40 bilion tu kerajaan ambil dari Petronas. Dan sekiranya nak ganti 40 bilion duit GST dengan dividen Petronas dan nak bagi 20% royalti kepada Terengganu, Kelantan, Sabah, Sarawak, lingkup Petronas bankrupt. So janji itu pun Anwar tak boleh nak tunaikan. Forest City. Forest City masalah dia itu dibina untuk orang Cina, dari China lah, bukan China Malaysia. Dan China dapat tahu yang Forest City ni diguna untuk money laundering. Bermaknanya, dia orang bawa keluar duit dari China, beli Forest City dan kemudian mereka jual balik untuk mendapatkan modal mereka, to get back their investment. Jadi Forest City ni diguna sebagai satu punca money laundering. Jadi kerajaan China stop, tak bagi orang China bawa keluar duit untuk nak labur dalam Forest City. Jadi Forest City ni sudah jadi ghost town. Sudah jadi tempat yang tidak ada manusia. And this problem is, sekira Anwar tak berunding dengan negara China untuk mendapatkan kebenaran ataupun memberi kebenaran kepada rakyat China untuk bawa keluar duit untuk beli bangunan atau beli harta di Forest City, maka Forest City akan lingkup. Tapi Anwar ni pro-America. Anwar ni nampak sangat dia ni boneka USA. Jadi China tak akan layan Anwar. Sebab Anwar ni sentimen dia, sokongan dia terhadap Amerika. Dan Amerika dan China, dia tidak setuju dia in many issues. So Anwar punya pro-American atau Anwar punya image rapat dengan Amerika ni menghalang perundingan di antara Anwar dengan China. China tidak akan beranjak, China tidak akan melonggarkan peraturan supaya orang China boleh beli property di Malaysia, terutama sekali Forest City. So banyak yang Anwar telah janji, yang Anwar telah jumpa raja-raja Melayu dan janji ini, janji itu, Anwar sudah tak boleh buat.
Dan ada beberapa lagi selain daripada isu Tengku Zafrul, Menteri Kewangan, royalti minyak Terengganu Kelantan naik ke 20% dan membantu selamatkan projek Forest City. Selain dari itu, ada beberapa lagi dan semua Anwar tak boleh buat. He cannot deliver a single one. Dan memandangkan 10 bulan Anwar menjadi Perdana Menteri, Malaysia menghadapi lebih banyak masalah dari sebelum. Masa Muhyiddin Yassin atau Ismail Sabri Yaakob pun tak seteruk ni. So sekarang ni rakyat tengah menderita. Isu kekurangan barang makanan, isu harga naik, isu ini, isu itu. So nampak je 10 bulan Anwar menjadi Perdana Menteri, rakyat lagi susah, lagi menderita. Dan Raja-Raja Melayu pun sudah tak senang. Sebab sekarang ni orang salahkan Raja-Raja Melayu. Mereka kata inilah Agong dan Conference of Rulers yang pilih Anwar menjadi Perdana Menteri. Walaupun Anwar tidak mempunyai majoriti dalam parlimen, dia dipilih sebagai Perdana Menteri kerajaan minoriti. A minority government punya Prime Minister. Dan apa masalah apa Malaysia menghadapi ini ialah kerana Raja-Raja Melayu memilih Anwar. So sekarang rakyat dah mula marah dengan Raja-Raja Melayu, salahkan Raja-Raja Melayu dan beritahu, bercakap kerana mereka lah rakyat susah. Sebab Raja-Raja Melayu memilih Anwar sebagai Perdana Menteri dan sekarang rakyat menderita di bawah pemerintahan Anwar Ibrahim yang baru 10 bulan. Dan Anwar kata dia Perdana Menteri dan dia akan pegang jawatan sehingga PRU16, bermaknanya lagi 4 tahun Anwar akan jadi Perdana Menteri. 4 tahun lagi rakyat terpaksa menderita dan menghadapi kesusahan. Dan ini kerana Raja-Raja Melayu memilih Anwar sebagai Perdana Menteri. Jadi rakyat dah mula marah kepada Raja-Raja Melayu atas kesilapan memilih Anwar sebagai Perdana Menteri dan kegagalan Malaysia. Dan mereka menganggap kerajaan Madani ni sebagai kerajaan gagal. A failed government. So banyaklah sekarang ni Raja-Raja Melayu pun sudah menggelisah. Dahlah perkara yang Anwar janji mereka, Anwar tidak boleh tunaikan. Isu baik melantik Tengku Zafrul sebagai Menteri Kewangan ataupun royalti minyak Terengganu Kelantan dinaikkan ataupun selesai Forest City dengan berunding dengan negara China supaya mereka melonggarkan syarat dan membenarkan rakyat China membeli harta di Malaysia. Itu semua Anwar tak boleh deliver. And now dengan masalah rakyat, masalah ekonomi, masalah makanan dan sebagainya, dan rakyat mula bercakap walaupun tidak bercakap secara terbuka, sebab sekiranya mereka cakap secara terbuka maka mereka akan ditangkap dan dicharge di bawah Sedition Act, Akta Hasutan. Jadi apa-apa kritikan terhadap Raja Melayu akan menyebabkan mereka ditangkap dan dicharge untuk jenayah di bawah Akta Hasutan. Jadi secara terbuka dia orang tak cakap, tapi within the closed door ramai orang rakyat Malaysia, terutama sekali orang Melayu, sudah mula kata ini oleh kerana Raja-Raja Melayu nak sangat Anwar sebagai Perdana Menteri. Sekarang satu negara, semua rakyat menghadapi kesusahan. Jadi Raja-Raja Melayu tahu. The criticism now ialah terhadap Raja-Raja Melayu atas kesalahan dan kesilapan dan kelemahan Anwar. Mereka blame Raja-Raja Melayu. So the relationship between Anwar dan Raja-Raja Melayu tidak lagi macam dulu sebelum PRU15. Sekarang Raja-Raja Melayu pun rasa duka cita terhadap Anwar dan sikit sebanyak mereka kesal membantu Anwar atau menyokong Anwar menjadi Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Anwar ni berjanji kapal laut boleh terbang. Saya dah beritahu lagi awal lagi dah. Tahu, Anwar ni berjanji kapal laut lagi boleh terbang.